sedang mendengar Takut Tak The Podcast. Kisah-kisah seram yang diketengahkan dan dikongsikan di dalam podcast ini adalah sekadar hiburan sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di dalam segmen KSP, Kisah Seram Pilihan, daripada Takut Tak The Podcast dan Horror Talk Show. Okey, kali ini saya akan kisah seram pilihan. Saya akan ceritakan satu kiriman kisah seram daripada Yush yang berasal dari Sabah. Kisah seram ini berjudul Kerasukan Makhluk Hitam. Assalamualaikum. Saya Yush, berasal dari Sabah. Di sini saya ingin bercerita kisah tentang kakak saya yang kerasukan. Cerita bermula ketika kakak saya hendak pergi ke bilik air. Masa tu rumah saya hanyalah rumah kampung, jadi kalau hendak ke bilik air, kenalah turun ke bawah. Jadi pada suatu petang selepas maghrib, kakak saya hendak ke bilik air. Namun mak saya berasa pelik sebab kakak saya terlalu lama di bilik air dan tidak naik-naik ke rumah. Mak saya pun mengambil keputusan untuk memanggil kakak saya. Yang peliknya, sesampainya di bawah rumah, alangkah terkejutnya mak saya melihat kakak saya menari seperti tarian dulu-dulu, diiringi dengan suara yang kadang mengilai, kadang seperti menangis terisak-isak. Jadi saya, abang saya dan ayah saya bergegas turun untuk melihat apa yang berlaku. Begitu juga jiran-jiran saya yang lain. Ayah saya mencuba mengangkat kakak saya untuk naik ke rumah. Namun gagal. Menurut ayah saya, berat kakak saya lebih kurang 10 orang manusia. Sedangkan kakak saya ni hanyalah seorang wanita yang berbadan kecil. Lalu dengan bantuan beberapa orang jiran, semuanya wanita, kakak saya berjaya diangkat untuk dibawa naik ke rumah. Tetapi ketika sampai di tangga rumah, jiran-jiran yang lain tu yang membantu mengangkat kakak saya tiba-tiba mengalami histeria dan ada juga yang muntah sehingga pingsan. Dipendekkan cerita, bang Ikhwan, semasa kakak saya telah berjaya diangkat ke dalam rumah, ayah saya mencuba berkomunikasi dengan kakak saya yang telah dirasuki makhluk tak kesat di mata tu. Mendengar pembicaraan ayah saya dengan kakak saya, makhluk itu mengaku yang sebenarnya dia dihantar untuk menyakiti kakak saya dan makhluk itu diseru daripada laut, bang Ikhwan. Ayah saya yang buntu tidak mampu berbuat banyak terpaksa menunggu kedatangan seorang ustaz. Jadi setibanya ustaz di rumah kami, kakak saya yang masih dirasuki makhluk itu terus tertawa seperti mengejek kedatangan ustaz itu, bang Ikhwan. Kemudian tanpa berfikir panjang, ustaz itu mula membaca ayat-ayat suci Al-Quran, tapi seperti tiada kesan terhadap makhluk dalam badan kakak saya. Malahan kakak saya siap lagi berkata, Ayo, bacalah lagi. Ustaz itu pun terdiam sejenak, merenung kakak saya dengan tajam. Kemudian ustaz itu ada berkata yang makhluk dalam badan kakak saya ni sangat kuat, sehinggakan dia memerlukan bantuan daripada peruqyah yang lain. Apalagi abang saya terus menelefon peruqyah untuk datang terus ke rumah. Setibanya peruqyah itu di rumah kami, makhluk dalam badan kakak saya terlihat seperti ketakutan. Peruqyah itu pun membaca ayat-ayat ruqyah lalu mengusir makhluk itu dari badan kakak saya. Kakak saya pun lemah. Kemudian
Dia pengsan bang Ikhwan. Menurut perukiah itu, makhluk yang masuk ke dalam badan kakak saya merupakan penunggu di kawasan perumahan kami. Dia mengganggu kerana ada beberapa penghuni di kawasan itu membuang tuala wanita, lampin bayi dalam keadaan kotor dan tidak dicuci. Tapi yang peliknya bang Ikhwan, penjelasan dia bukan seperti apa yang makhluk itu beritahu ayah saya, yang dia dihantar untuk menyakiti kakak saya di awal kena rasuk tu. Sekian saja cerita saya kali ini bang Ikhwan. Maaf andai penggunaan bahasa saya tidak seperti penulis yang lain. Dan maaf kerana saya menggunakan perkataan saya saja untuk menggantikan kata ganti nama diri. Dengan demikian, yang baik datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang buruk datangnya dari diri saya sendiri. Assalamualaikum dan terima kasih bang Ikhwan kerana menceritakan kisah pengalaman seram saya. Okey, hingga kita ketemu lagi di KSP, kisah seram pilihan yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.